kawan-kawan, saya Kartini. Hari ini saya kembali untuk menunjukkan kepada anda bagaimana nak menyediakan sajian tengah hari menggunakan suku-suku separuh pinggan sihat Malaysia. Yang pertama kita akan lihat ialah suku pertama iaitu protein. Saya akan menyediakan teriyaki tauhu. Yang keduanya ialah, suku kedua ialah karbohidrat. Saya menggunakan buckwheat and red rice. Ini ialah buckwheat, sejenis bijirin. Ini ialah nasi perang. So ini yang saya sudah masak. Akhir sekali adalah separuh. Yang paling penting iaitu sayur-sayuran dan buah-buahan dalam pinggan saya Malaysia. Saya akan membuat stir fry broccoli, long beans and pear. Sekarang pear ini boleh dimakan begitu saja ataupun dimasukkan ke dalam stir fry macam ini. Untuk bahagian buah-buahan pula kita ada grapefruit. So sekarang kita boleh lihat resipi yang pertama iaitu stir fry. Sekarang kita akan melihat resipi yang pertama iaitu stir fry broccoli, pear and long beans. So mula-mula kita akan masukkan sedikit minyak zaitun. Sekarang minyak zaitun kita sudah panas, kita boleh masukkan bawang putih sedikit untuk rasa. Setelah masukkan bawang putih, kita boleh masukkan sedikit garam dan masukkan sayur-sayuran serta pear kita. Mula-mula kita masukkan broccoli. Broccoli amat kaya dengan vitamin C yang digunakan oleh badan untuk menghasilkan kolagen. Buah pear pula bebas lemak dan juga ia memberikan sedikit kemanisan kepada stir-fry ini. Kacang panjang kaya dengan vitamin A yang baik untuk kulit. So, sekarang kita dah masukkan sayur-sayuran serta buah pear kita. Kita toskan supaya garam basi dengan sayur-sayuran. Sekarang bahagian suku untuk maafkan saya, bahagian separuh untuk sayur-sayuran dan buah-buahan sudah sedia, iaitu broccoli, pear serta kacang panjang kita fry. So sekarang kita boleh hidangkan. Sekarang kita akan melihat resipi seterusnya iaitu teriyaki tofu. Jadi sekarang kita boleh lihat, ini adalah tofu yang saya telah potong kepada cube. Ini adalah sos teriyaki. Sos teriyaki sangat-sangat senang didapati di pasar raya. Ia merupakan satu jenis sos Jepun yang halal. So anda tidak perlu risau untuk menggunakannya. Jadi saya akan masukkan tofu ke dalam sos teriyaki. Seterusnya saya akan masukkan terus ke dalam pan saya yang telah diminyakkan. Tofu merupakan satu sumber protein yang amat baik kerana ia mempunyai kesemua 8 amino acid yang penting yang diperlukan oleh badan kita. Jadi makanlah tahu dengan kerap ya. Jadi kita akan masukkan semua tofu ini dan tunggu sehingga semua masak. Jika anda boleh lihat tofu kita sedang masak sekarang ini. Teriyaki sos dengan kicap pekat. Apakah bezanya? Mungkin anda tertanya-tanya. Kicap manis cuma ada rasa manisnya saja, tetapi tiada rasa umami ataupun rasa kelima dalam lidah kita. Manakala teriyaki ini pula dia ada rasa umami. Jadi kita tidak perlu memasukkan perasa lain untuk mendapatkan rasa seperti manis-manis masing-masing. Saya sudah flip it to the other side. Yang ke bawah ni akan kegerang-gerangan lepas seketika. Kita akan tuangkan sos teriyaki ni supaya dia pekat dan lekit. Ia memang sedap. Pada episod akan datang saya akan
beberapa resipi lain menggunakan tofu juga resipi lain selain daripada tofu teriyaki ini. Tofu memang sangat versatile, boleh digunakan untuk apa-apa resipi. Saya akan tunjukkan kepada anda. Sekarang kalau anda boleh lihat, tofu saya sudah terang-terangan. Saya akan masukkan sos teriyaki kita tadi yang berlebihan. Ini akan membuat tofu kita melekit, sticky, sedap. Toskan sedikit. Lepas toskan, kita ada daun bawang yang sudah dipotong di sini. Okay, just turn it one more time supaya ke bawah dia ada. Offkan api dan masukkan daun bawang kita yang sudah saya hiriskan. Sekarang saya sedang menghidangkan teriyaki tofu yang kita sediakan tadi. Okey, ini teriyaki tofunya. Sekarang saya akan masukkan kuah sedikit. Okey, itu dia tofu teriyaki kita yang sudah siap. Sekarang, makan tengah hari sudah siap. Okey, ini adalah suku karbohidrat kita, iaitu nasi perang bersama buckwheat or red brown rice with buckwheat. Pula adalah teriyaki tofu. Ini ialah bahagian separuh kita, iaitu sayur-sayuran dan buah-buahan bagi pinggan sehat Malaysia. Untuk buah-buahan, kita ada buah pear dalam stir fry kita serta limau gedang fresh ataupun grapefruit untuk dimakan. Sayur-sayurannya pula ialah kacang panjang dan brokoli. So sekarang bila saya tengok makan tengah hari ni, meleleh ayo saya. Sedapnya, tak sabar saya nak makan. Jadi jom kita makan sama-sama dan mengamalkan suku-suku separuh pinggan sehat Malaysia. Jom makan bersama saya makan tengah hari. Tapi semua, saya memang suka makan tau. Tapi saya makan secara sehat. Tengoklah badan saya. Jom kita makan. Kita boleh cuba sedikit teriyaki tofu dengan nasi. Sedapnya. Dia ada masin, ada manis. Ada juga rasa seperti daging sedikit. Memang sedap. Sekarang kita cuba stir fry kita pula. Okey, saya ambil pear dulu. Apabila pear digunakan untuk stir fry, dia menjadi lemak, sedikit manis dan bila digabungkan dengan sayur-sayuran memang sedap. Tak tahulah saya pernah kata kan, memang sedap. Jadi, saya akan temui anda dalam episod akan datang dengan lebih resipi yang mudah dan sihat.